was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Selepas beberapa bulan isu menjadi orang ketiga, anak perempuan kepada pelakon Norman Hakim dan Abby Abadi didakwa melangsungkan pernikahan di Thailand. Marissa Dania dikatakan berkahwin dengan lelaki yang pernah dikaitkan dengannya, iaitu Aslam, di Songkhla, Thailand. Pasangan itu dikatakan berkahwin tanpa pengetahuan isteri pertama Aslam, iaitu Misha Mazlan dan keluarga Marissa. Hasil semakan Insta mendapati Marissa juga sudah berhenti mengikut akaun Instagram ibu bapanya. Sebelum ini, Marissa didakwa menjadi orang ketiga dalam hubungan rumah tangga Aslam dan Misha sehingga mereka bercerai. Namun, Aslam dan Misha mengambil keputusan untuk rujuk semula ketika dalam tempoh edah. Terdahulu, pada September tahun lalu, kecoh di media sosial apabila Misha, yang juga ibu kepada dua orang cahaya mata itu, tampil membongkarkan dakwaan kisah kecurangan suaminya dengan Marissa di laman aplikasi X. Misha mendakwa Marissa menjadi penyebab utama dia diceraikan suaminya. Sementara itu, cobaan Emsta menghubungi Norman, Abby Abadi, Marissa termasuk Misha bagi mendapatkan pengesahan mengenai perkara itu tidak berhasil apabila mereka tidak menjawab panggilan telepon yang dibuat. Itu saja info hari ini. Sekian dan terima kasih.